Harga ayam mentah di pasaran yang dijangka akan mencecah melebihi RM11 sekilogram mulai bulan depan. Menteri Pertanian dan Industri Makanan, Datuk Seri Ronald Kiandi berkata kemungkinan itu berlaku disebabkan kerajaan tidak lagi menguatkuasakan pelaksanaan harga siling ayam iaitu RM8.90 sekilogram selain menarik balik pemberian subsidi RM1.40 yang diberi kepada penternak. Ya, seperti yang diumumkan oleh kerajaan, dia akan harga ayam akan diapungkan bermula daripada 1 hari bulan Julai. Jadi berarti 1 hari bulan Julai subsidi akan dihentikan. Kita memberi subsidi kerana kerajaan nak melihat rakyat Malaysia membeli ayam pada harga RM8.90 sekilo, harga ayam bulat. Sebab itu perbezaan antara kos pengeluaran dengan harga RM8.90 yang ditetapkan oleh kerajaan ditampung dalam bentuk subsidi. Ujarnya, harga ayam selepas ini akan ditentukan dengan harga pasaran. Namun beliau memberi jaminan bahawa kerajaan akan memantau situasi itu supaya tidak ada pihak yang mengambil peluang mengambil untung berlebihan. Dalam perkembangan sama, Datuk Seri Ronald memaklumkan pihak industri penternakan ayam kini dalam usaha mengembalikan semula kapasiti pengeluaran sehingga 2 juta ekor sehari. Pemerhatian lanjut juga sedang dilakukan terhadap bekalan ayam sebelum larangan mengeksport ayam ke luar negara dikaji semula.